Angin pecah kepas, ladis laru. Ndi ba mungsa? Mai takana? Walus nararap mana? Sul zola demi cikna. Yudi kalam sing bukuk garo sing ngetin isang bura. Ada kailam, ada manailam. Ini mantap sih ya. Nak kau buat apa yang cerdasan? Cakap betul. Macam cerdang anu. Ni tak apa fikir dong tai nong ye. Baru baca dong kat sana di acin ke. Orang ini punya sesak dan di acin ke. Macam apa dong sekian ada? Ikaw dong apa pasti bangai dong kabe aku asa sangat nice. Nice. Kak tu kak sen jokku dah ada. Ling mungkin, ling pak mi esan salua, mi cik salja. Iko close kabo, open the door, ngapa mu absen ba, nama si dah. Ya selaga mera majak. Dekat kena menjadi mi syakat.